Kejap eh. Kita bincang individu dulu sikit. Kita tengok individual assignment eh. Dan saya tak ulang lagi tau. Individual assignment kita tengok dulu yang pertama. Okay, try usha-usha tak sikit. Try usha tak bagi tadi? Tidur. Tak usha pun. Tak tengok pun. So ni dia punya due date dia next week sebelum raya haji. Kita cuti raya haji 3 hari bulan kan? 3 hari bulan tak? 3. So 2. Kalau boleh hantar 2 hari bulan. 2 hari bulan tu hantar dah. Lepas tu gana penghantaran dia. Sebelum tu antara sekarang sampailah 2 hari bulan tu boleh hantar draft. Tapi kalau boleh untuk satu kelas biar 5 orang je hantar draft. Okay, satu kelas 5 orang je hantar draft. So nanti you bincang lah. Bila you hantar draft, okay, saya akan betulkan kan, you bincang dan boleh share jawapan dengan rakan-rakan kelas lain. Kalau dia orang bertanya, kalau dia tanya tak payah jawab lah. Boleh share dalam grup kelas awak sendiri. Then untuk assignment ataupun awak boleh tanya apa-apa, boleh tanya dalam grup kelas masing-masing. Kalau malu nak tanya dalam grup kelas yang besar tu, boleh tanya dalam grup kelas masing-masing ada apa-apa soalan. Tapi saya limit kalau boleh satu kelas 5 orang sahaja yang hantar draft. So 5 orang ni tanggungjawab dia, dia kena share lah apa yang dia dapat tu dengan kawan-kawan yang lain. Okay, sebab draft kalau tak kena check 2-3 kali. Dah draft, sebab dia draft je kan. Draft satu kelas 5 orang sahaja hantar. So you decide lah siapa 5 orang tu. Okay, hantar draft, lepas tu share apa yang dia dapat dengan jawapan yang lain. Kalau dia tu salah, kawan-kawan kelas lain pun, kawan-kawan lain pun akan salah juga. Okay, nanti you decide lah siapa 5 orang tu. Eh, besar belakang dah. Okay, so kita tengok nombor 1, sum of the first and term of an arithmetic sequence. Dia bagi SN dekat sini. Okay, dia bagi formula tu adalah formula SN. Sum tu merujuk kepada SN. So dia bagi SN. Dia bagi SN. Nombor 1 tu dia bagi SN. SN sama dengan N per 2. 2N tambah 8. Okay, lepas tu dia ayat A tu dia straightforward sahaja. Dia suruh tulis expression for sum of the first N minus 1. So what's your idea here? Apa idea dia kat sini? Dia nak Sn minus 1. Siapa kita buat? Apa kita buat? Hello? Hello? Apa ideanya kat sini? 3 markah je tu. Okay, dengar ke tak? Dengar je. Ha, apa? Kalau apa kita, apa? Kita masukkan N tolak 1 tu boleh? Ha, masukkan kat mana? Kat N. Ha, okay, betul. Itulah yang kita buat. Kita just gantikan saja N tolak 1 dekat setiap N ni. Awak cari sendiri lah berapa dah. Awak cari sendiri, tapi itulah idea dia. Gantikan N tu dengan N tolak 1. N tolak 1 per 2. 2. N tolak 1 tambah 8. Ha, tapi you cantikkan. Benda ni kena cantikkan. So S kat sini kita, you sedang buat Sn tolak 1. Cantikkan. Final answer mestilah jawapan yang tak boleh buat apa-apa dah. Tak boleh nak expand dah. Dah cukup. Cukup lengkap. Tak boleh nak expand, tak boleh nak potong. Final answer mesti tak boleh nak expand, tak boleh nak potong dah. Okay. Final answer tak boleh expand, tak boleh potong dah. Nanti you cubalah expand ini jadi apa. Comel. Buat dia comel-comel. Okay. You teruskan yang tu. Lepas tu B, B ni 5 markah. Dia suruh cari first term dan juga common difference. Dia suruh cari first term dan juga common difference. Okay, so ada beberapa cara lah. Tak ada cara yang rigid. Cumanya nak senang. Okay, ni cara senang sikit lah kot. Okay, kita tahu A sama dengan T1 dan sama juga dengan S1. So A sama dengan T1 sama juga dengan S1.
dia minta first term. So awak dah ada SN, awak boleh gantikan N tu dengan value 1. Sebab soalan bagi, kita akan guna SN yang soalan bagilah. Bila soalan bagi, SN tu kita akan guna. Tak payah cari sendiri N over, guna formula awak sendiri, tak payah. So kita cari guna formula yang diberi. Gantikan sahaja. Okay, teruskan. Teruskan. So ini equal to T1 equal to A. Dapatlah berapa jawapan dia kat situ? Okay, dapat berapa jawapan dia kat situ? Lepas tu dia suruh cari common different. Ha, sudah kan nak cari common different. Common different ni kita kena ada dua term lah. Term pertama dan term yang kedua. Untuk dapatkan common different. Okay. Apa idea dia kat sini? Kan nak cari term yang kedua. How to find the second term? Boleh fikir dulu sekejap kan nak cari term yang kedua. Kalau masuk ke N tu dengan 2? Okay, bila you masukkan N tu dengan 2, maksudnya you dapat S2 lah kan? Dapat S2. Okay, dapat S2. Dapat S2. Kita ada satu lagi formula. Sekarang kita nak S2 ke T2? Kita ada T1. Dia nak D kan, common different. Common different kita boleh dapat melalui term tak? Term pertama, term kedua, term ketiga contohnya. Ha, D adalah sama dengan term kedua tolak term yang pertama. Okay, so kita ada term yang pertama, kita dah ada. Macam dapat term yang kedua? Kita ada satu lagi formula yang kita belajar semalam, iaitu T equal to SN tolak SN tolak 1, TN. Okay, TN equal to SN tolak SN tolak 1. So, katakanlah kita nak T yang kedua. Okay, kita nak T yang kedua sekarang sebab kita nak cari common different. Okay, so kita guna formula TN equal to SN tolak 1. Bila kita nak T yang kedua, dia maksudnya sama dengan S2 tolak S1. Okay, S1 kita dah ada. S2. Macam mana kita nak cari S2? Kan nak cari S2? Masuk N dari 2. Masuk 2 dari N. Ah, betul. So betul dah lah tadi kau cakap cari S2 tu. Oh, cuma tak lengkap lagi. Bila cari S2 kita tak boleh start sampai situ. Sebab cari S2 kita dapat S2 lah. Sum. Hasil tambah untuk dua term. Bukan dapat D lagi. So 2 per 2. 2 darab 2. Tambah 8. Eh, kenapa macam tu? Okay, cari dapat berapa. Okay, cari dapat berapa. So ada dah S1, ada dah S2. You boleh dapatkan T2 guna formula ni. Okay, T2 sama dengan S2 tolak S1. Tapi kita bukan, belum stop lagi sampai situ. Sebab kita nak common different, perbezaan. Okay, beza antara satu term ke satu term yang lain. So D is equal to T2 minus T1. Ini adalah jalan kerja dia. You buat je, teruskan jalan kerja dia. Apa benda dapat berapa, dapatlah D dia berapa. Lihat ramai-ramai ni adalah awak dengar. Mungkin nanti share jawapan dengan kawan-kawan sekelas. Boleh? A kita sama dengan T1 sama dengan S1. Okay, dapat. Sebab apa nak cari T1? Sebab soalan minta A kan, first term. So first term kita boleh dapat daripada S1. Lepas tu dia minta common different. Untuk dapatkan common different, kena ada dua term. Ataupun awak boleh cari, fikirlah cara lain kalau ada. Untuk dapatkan common different, kita kena ada term yang kedua. Sebab D equal to T2 minus T1. Okay, so kita dah ada dah T1 which is equal to S1. So macam nak cari S2, kita guna kita macam nak cari T2, T2 equal to S2 minus S1. So S2 kita boleh dapat daripada formula yang diberi dalam soalan. Okay. So lah kali gitulah jawapan dia. Okay, itu cara untuk jawab dia untuk soalan B. Okay, sekarang kita tengok nombor 2. Okay, nombor 2 dia bagi third term and sixth term. Okay, third term. Okay, saya rasa ni straightforward je.
third term equal to 24 and sixth term equal to 7/1/9. Find first term and common ratio and sum of first five terms. So, biasanya awak ni tak lihat, awak ni tak bicara biasanya. Awak ni senang je. Straightforward sahaja. So, ni you try buat sendiri. Very straightforward sahaja. Guna formula. Dia guna formula. Ni GP. Terang-terang dia bagi tahu. GP. Geometric progression. Term. Term. Apa formula term dia? Tn equal to ar to the power of n minus 1. Kalau ni dia minta sum. Okay. Saya teruskan nombor 3 lah. Payah sikit. Okay. Nombor 3. Gardener has the task. Okay. Gardener has the task of digging area 800. On the first day, he digs an area of 10 meters square. Okay. On each successive day, he digs an area 1.2 times the area that he dug the previous day. Until the day when the task is completed, find the number of days needed to complete the task. Okay, jom kita tengok apa dia maksud dia ni. Okay, dalam ayat bahasa Melayu dia, dia bagi tahu gardener tu, pekebun tu, dia akan gali. Dia gali mula-mula sekali total semua tempat yang dia kena gali adalah 800. Okay, 800 meter square. Hari yang pertama dia dia gali 10 meter square je. Okay, hari yang pertama 10 meter square sahaja yang dia gali. 10 meter square. So our A is equal to 10. Hari yang pertama 10. Lepas tu hari yang kedua, dia bagi tahu hari yang kedua tu dia akan gali 1.2 kali lebih lebih dalam daripada hari yang pertama. Lebih luas ke lebih dalam ikutlah. Daripada hari yang pertama 1.2 times darab dengan the previous one. So kalau previous one 10, so 1.2 times adalah 1.2 darab dengan 10. Okay, dia tulis itu 1.2 times. 1.2 times 1.2 darab dengan 10. Dapat 12. 1.2 times greater. Kau apa dia ayat dia? 1.2 times. 1.2 times the area that he dug yesterday. Ikutlah pahal lagu mana pun. Gitulah maksud dia. 1.2 times multiply by 10 untuk second day. And then kalaulah ada lagi hari yang ketiga, so the same thing. 1.2 multiply by 1.2 multiply by 10. Okay, hok ni eh. Yang ni first day. Okay, first day. So second day, dia akan jadi 1.2 darab hari yang pertama lah. Dia jadi 1.2 darab 10. Untuk third day, okay, 1.2 ni darab lah hari yang kedua. Hari yang kedua tadi. Hok ni, 1.2 darab 10. Dan dia akan terus macam tu. Maksudnya dekat sini, dia akan jadi kita dapatlah R dia equal to 1.2. Okay, A dia equal to 10. R dia sama dengan T2 over T1, which is 1.2 darab 10 over 1.2. Over 10. Kita dapat R dia equal to 1.2. Okay, hak tu je kita nak dapat dulu. Lepas tu dia minta benda. Dia minta, okay, dia minta hari yang keberapa yang dia boleh complete the task. Hari yang keberapa task tu akan siap. Okay, segala maklumat yang kita ada, kita ada total area. Total area dia adalah 800. Okay, tu adalah kita punya SN. Total area. Total area yang dia akan, dia kena dug. So kita punya SN itu adalah kita punya SN. SN kita sama dengan 800. Okay, kita ada SN. SN kita 800. So guna formula untuk ni adalah GP. Geometric progression. Kenapa GP? Sebab kita dapat R. Bukan D. Mana dapat R? T2 over T1. Kita nampak beza ni 1.2 kali. Hari pertama dengan hari kedua dan seterusnya. So yang kita dapat tu adalah R. Bukan D kan. SN kita equal to 100. So referring to the formula for SN untuk GP, the formula is A. So this one, our R is greater than 1. So R to the power of N minus 1 over R minus 1 equal to 800. Daripada sini, you sub lah A tu equal to 10.
and then R equal to 1.2 power of N minus 1 over 1.2 minus 1 equal to 800. So daripada sini you teruskan. Last sekali kita nak kita nak N tu equal to berapa? Last sekali kita nak value of N equal to berapa? Ha, nanti dapatlah jawapan dia gapong. Okey, daripada maklumat yang dia bagi, kita boleh dapat dia punya A dan dia punya R. So dapat A dan R, kita nak S. Jadikan 800 tu sama dengan SN, total area yang dia kena gali. So aim kita untuk dapatkan value of N. Okey, boleh? Untuk nombor tiga? Boleh, madam. Okey, very good. Okey, nombor tiga, Bear. Alah, ada B pula dah. So ni 3A, 3B, direct sale. Okay. Dia bagi tahu kat sini direct sale company started out with 2 members in the first generation. Ni macam kita buat MLM. Okay, mula-mula sekali 2 member untuk first generation. Lepas tu setiap member tu kena cari lagi 2 orang member. Okay, setiap member kena cari 2 orang member. And then find the number of generation such that the total number of members exceeds 1,200. Siapa dia adik? Okay. Segar apa maksud dia ni? Ni nombor B. Dia nak makan apa? Kita gimana? Sini. Okay, 3B. Dia bagi tahu. Okay, mula-mula ada 2 member. Ada 2 orang, 2 manusia. Lepas tu setiap member tu kena cari lagi 2 orang member. So kena cari lagi 2 orang. And then kena cari lagi. Setiap member ni pula kena cari lagi. Macam MLM. So, cari lagi. So, first member tu 2 orang. Satu generation. Generation pertama 2 orang. 2 orang manusia. Udungan saya buat. Generation kedua tu dia jadi 4 lah. Jadi 4 orang. Daripada 2 tu beranak jadi 4. Macam beranak juga. Lepas tu, daripada 4 orang tu, dia beranak lagi. The next thing, dia beranak lagi jadi 9 lah. Haa. Okey dah sampai situ dah. Lepas tu daripada sini kita boleh dapat A. Kita nampak kat sini ni bukan komodif, dia bukan ni bukan AP. Dia bukan arithmetic progression sebab kalau AP beza T2 or minus T1 mesti sama dengan T3 minus T2. Tapi sekarang kita bukan AP, kita adalah GP. Okey, sebab beza dua ni kita akan per 2 equal to 2, 16 bahagi 4 pun equal to 4 per 2 sama. Lapir bukan madam. Lapir lah. Oh ni lapir lah bukan neblah. Salah. Ni 8. Kan setiap 4 ni, setiap satu ni beranak 2. Jadi okay ni 2. So 2. Ni buat apa jadi kini? Okay dia ni okay jadi 2 lagi. Okay. So ia jadi 8 lah kan. So 2, 3, 4. Lapir jadi. Okey, so kat sini kita dapat A kita sama dengan 2. R kita adalah 4 per 2, which is R sama dengan 2. Okey, dia nak apa? Dia nak value of N bila exceeds 1,200. Okey, itu adalah SN. SN kita greater than 1,200. Number of member greater than 1,200. So you carilah, guna formula juga. Aim kita untuk cari N berapa value dia. Berapa value N. So formula kita bila R greater than 1, the formula is A R power of N minus 1 over R minus 1 greater than 1,200. Lepas tu you start lah. A apa dia, R apa dia. So aim kita nak jadikan N sebagai subjek. Berkuasa N tolak 1 per 2 tolak 1 greater than 1,200. So ni you teruskan sampailah dapat N equal to berapa. So ni referring to nombor orang tau. So lah kali you buat dulu, contohlah dapat N greater than 9.1. Contoh. So lah kali you buat sekali N sama dengan 10. Sebab nombor orang, berapa orang manusia tu tak boleh jadi point. Dia kena jadi nombor bulat. Seorang, dua orang, tiga orang, kita tak ada 9.1 orang. Contoh, kita tak tahu dapat berapa value dia ni. Contoh.
Kalau dapat log kena check dulu. Log tu positif ke negatif? Kalau negatif, simbol dia akan berubah. Jauh tengoklah. Okey. Itulah step dia. Okey, basic stepnya begitu untuk 3B. Lepas tu kita pergi kepada 3C juga. 3C pula, 3C. 3C pula. Ya, ni pun seksa juga nak jawab ni. Dia gedok. 3.14. Okey, hak ni lah kan. So nombor 5 tu nanti kita try jawab esok. Last nombor last, nombor last, nombor 5, 4. Okay, in a race, long distance runner took 3 minutes 45 seconds to run the first kilometer. Okay, and each succeeding kilometer 12 seconds more than the preceding kilometer. Find A, the time taken to run the 10 kilometer. Cerita dia gitu. Dia bagi tahu untuk long distance run, dia ambil masa 3 minit 45 saat untuk first kilometer, kilometer pertama. Okay, saya buat sikit cerita di sini. So antara 0 ke 1 kilometer, dia run selama, ambil masa 3 minit 45 saat. So you convert dulu everything kepada saat. 3 minit 45 saat, 3-3 tu darab dulu dengan 60. Convert everything to second untuk memudahkan kita kira. So dia jadi 180 tambah 45. So untuk daripada 0 ke 1 kilometer tu, ambil masa 225 saat. Okay, 225 saat. Lepas tu untuk the second kilometer daripada 1 ke 2 and seterusnya, dia akan bertambah 12 second untuk setiap kilometer. Okay, maksudnya kalau yang daripada 1 ke 2, dia akan tambah lagi 12 second. Dia kau penat. Dia akan jadi 225 tambah 12. Dah. 225 tambah 12, which is dia jadi sini lebih kurang 237. Okay, and the same thing untuk seterusnya. Daripada 2 ke 3 pun sama. Dia akan tambah lagi 12. 237 tambah 12. Okay, 237 tambah 12 jadi berapa? 237 tambah 12. 249. Dan seterusnya lah. Okay, seterusnya. So kita ada dia punya, kita dapat tu adalah dia punya D. Okay, comma different. Maksud ini adalah AP. Kenapa AP? Sebab beza tu antara 1 kilometer ke 1 kilometer yang lain adalah 12 second. Okay, so D kita punya A kat sini, second. Okay, merujuk kepada masa. A kita tu merujuk kepada masa 225 saat, second, masa. D kita pun merujuk kepada masa juga. D kita lah 12 saat. Okay, dia nak ke apa? Okay, cukup dulu sampai situ. Lepas tu A, time taken for to run the 10 kilometer. Kilometer yang ke 10. Okay, dia nak kilometer yang ke 10. So itu standardnya biasa saja. Dia nak T 10. Kilometer yang ke 10. Bukan S tau. Dia nak kilometer yang ke 10. Okay. Daripada masa ke, daripada kilometer ke 9 ke kilometer ke 10. Berapa masa yang diambil? Kilometer ke 9 ke kilometer ke 10. Jangan guna S. Okay, T. Kita guna T kat sini. So formulanya A plus N minus 1 D. So 2 to 5 plus N minus 1 D. Dapatlah berapa jawapan dia. Okay, guna T, bukan guna S, guna T. Lepas tu B, the total running distance after 40 minutes. Total running distance after 40 minutes. Okay, jarak jauh perjalanan selepas 40 minit. So you're not SN lah kat situ. B tu dia nak SN. So ini adalah A, B kita cari SN. Okay, SN after 40 minutes. Okay, after 40 minutes. Okay. Dia bukan nak SN, dia nak N. Pening juga sebab awak kena kenal pasti apa benda yang dia minta tu. Okay, SN sebab A kita merujuk kepada masa, D kita merujuk kepada masa juga. So kita punya SN, kalau guna formula, SN kita tu mesti merujuk kepada masa jugalah. SN kita tu merujuk kepada masa. So dia bagi tahu kat sini total running distance after 40 minutes. Okay, ini adalah SN.
Total running distance ni adalah M. Susah juga nak kena pasti, susah. Tapi saya bawa dah di sini dah. So ayat dah kena nak buat ni, awak ambil je lah. So 40 minit tu adalah SN. Sebab A kita merujuk kepada masa, D kita pula merujuk kepada masa. Takkan tiba-tiba SN jadi benda lain. So SN tu adalah masa juga. Masa tu ambil daripada mana? Ni 40 minit. 40 minit daripada mana? Lepas 40 minit, berapa jarak yang dilalui? Okay, sebab ni kan kita bercakap pasal jarak daripada kosong ke satu. So itu adalah term T1. So N kita ni dia merujuk kepada jarak. Ni adalah T2, T3 seterusnya. N kita tu merujuk kepada jarak. Our N is referring to distance. Okay. S, N, A, D merujuk kepada masa. N kita merujuk kepada distance. So this question give us SN equal to 40. But our A and D is in term of second. So awak kena tukar dulu minit tu kepada second. 40 minit sama dengan berapa second? Ha, cuba tekan calculator. 40 minit berapa second? 2400. Okay, thank you. So 2400. Okay, 2400. Jadi aim kita sekarang, kita nak cari N. Distance berapa bila 2400 second tu, jauh mana dia bergerak. So ini adalah formula AP. Sn equal to n over 2. 2a plus n minus 1d. We have our a which is 2 to 5. Plus n tu kita nak cari. N minus 1, our d is equal to 12. Equal to 2400. Okay, our a is referring to second which is time. D pun referring to time. So our sn automatic is referring to time juga. Cuma n. N kita merujuk kepada distance, kilometer. Okay, daripada situ you akan dapat berapa distance dia. Cuma N ni awak kena tengok. Tadi saya try, you akan dapat dua value. Satu positif, satu negatif. Obviously masa, masa merujuk kepada ambil hak positif lah. Yang negatif tu you ignore. Sebab ni bila you buat ni, you akan dapat quadratic equation. So N tu akan dapat dua, negatif tu buang. Kita ambil yang positif sahaja. Okay. N ambil hak positif je. Cuma awak kena hati-hati jugalah nak convert. Nanti you bincang sendiri lah macam nak convert daripada second ke minit tu. Dia tak pening pun, cuma lama dekat benda yang kita lama dah jadi tak ingat lah. Macam nak convert daripada second ke minit. Tapi you all boleh buat je rasanya. So itu untuk B. Okay, last sekali, last. C. C, time taken to finish the first 12 kilometer. So again, bila dia bagi ini, kilometer ni merujuk kepada N. Okay, N. So ini time taken kita nak, ni apa, time taken to finish the first 12 kilometers. Time taken, masa yang diambil untuk habiskan kilometer, 12 kilometer. Kita nak guna apa sini? Okay, so dia bagi tu first 12 kilometer. So ni kita guna, teka guna apa? Nak guna apa ni? Time taken to finish the first kilometer. Beza yang ni, C dengan A tadi. A tadi dia bagi tahu dia nak time taken to run the 10 kilometer. Dia nak kilometer yang ke-10. T10. So kita cari A tadi guna T10. Okay, C dia tak bagi tahu the 12 kilometer. Apa beza A dengan C? A kita guna TN. C ni nak guna apa? SN kot. Okay, kita guna SN. Ya, yeah, betul. Kita cari C guna S12. Dia berbeza dengan A. A ni dia merujuk kepada T ke 10. Okay. Hot C ni dia nak first 12 kilometer. Maksudnya daripada kosong ke 12. So C kita guna S12. Berhati tu dah. Boleh tak? So C basically kita nak cari S12. S12 sama dengan berapa? So S12 ikut formula lah. N over 2 to A plus N minus 1D. N equal to 12. Our A is equal to berapa tadi? 2 to 5. And our D is equal to 12. D kita 12 juga kan? Lepas tu sub lah everything. Dapatlah jawapan dia berapa. Cuma again, awak akan confusing sikit nak tukar daripada minit ke second. Sebab jawapan dia, you akan dapat in term of second lah. Sebab A, apa kita punya, A kita dalam second. Kita punya D pun dalam second. So your answer you will get in second. Tapi jawapan dia, dia nak in term of minute and second. So you must convert into minute and second. Macam mana you nak buat tu, you fikir sendiri. So dapatlah jawapan dia.
So itu dulu untuk sampai nombor ke 4. So nanti nombor 5 saya tengok esok pula. Okey, tu saja untuk hari ni. Nanti saya snap ni masuk dalam GC. You boleh try buat dah sebab nak hantar dah minggu depan. Ada apa-apa masalah boleh tanya. Okey, again one class 5% only, you send the draft to me. So saya akan check, nanti you boleh share dengan kawan-kawan yang lain. Satu kelas 5 orang sahaja. Okey, itu sahaja. Ada soalan boleh stay, tak ada soalan boleh keluar. Terima kasih. Thank you, Maida. Thank you, Maida. Thank you, Maida. Thank you, Maida. Thank you, madam. Thank you. Thank you, madam. Ya, Nuha. Untuk assignment ni kan, nanti tulis jawapan dengan nombor je. Tak payah tulis dengan dia punya soalan. Soalan dia tu macam hari tu juga. Macam soalan dia soalan tu you snap ke masuk masa mana entah you buat. Mungkin ada soalan macam hari tu juga, muka depan soalan, jawapan dan reference. Okay. Terima kasih, madam. Alright. Jihar dengan Arif ada soalan ke? Sekejap, masih apa-apa. Papa ada mesej tak? Dah.